Majlis Daerah Kecil Tengku bakal dinaik taraf sebagai daerah penuh dalam waktu terdekat. Demikian dinyatakan pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Asafal P. Alian. Menurut Asafal, langkah tersebut merupakan janji semasa kempen pilihan raya ke-14 yang lepas selaras dengan permintaan masyarakat di kawasan tersebut. Jelasnya, dengan menjadikan Tengku sebagai daerah penuh, lebih banyak projek pembangunan dapat disalurkan ke daerah tersebut. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM dalam majlis berbuka puasa bersama Jenderal Parti Warisan di Lahad Datuk. Asafal yang juga wakil rakyat Tengku memberitahu, sudah sampai masanya kerajaan memikirkan perkara berkenaan secara serius memandangkan Tengku sudah memenuhi syarat untuk dinaik taraf sebagai daerah penuh sekaligus memberi manfaat kepada masyarakat di sekitarnya. Daerah Tengku mempunyai keluasan 4,144 km persegi meliputi sebahagian kawasan Segama, keseluruhan kawasan Dam, Salibukan, Bakapit, Mukit Tengku, Tambisan hingga Kuala Meruap dan sebahagian Mukim Temanggung. Tengku menjadi sebuah daerah kecil pada Mac 2009.